Nilai jumlah perdagangan negara Brunei Darussalam pada bulan November 2020 dicatatkan sebanyak 1263.4 juta ringgit iaitu penurunan sebanyak 39.5% daripada 2087.1 juta ringgit pada bulan yang sama tahun 2019. Dalam siaran media, Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik Kementerian Kewangan dan Ekonomi memaklumkan bagi perubahan bulan ke bulan, jumlah perdagangan bagi bulan November 2020 menurun sebanyak 14.1% berbanding dengan bulan Oktober 2020. Jumlah ekspor pula menurun sebanyak 51.1% tahun ke tahun kepada 545.7 juta ringgit berbanding 1113.9 juta ringgit pada November 2019. Ini disebabkan terutamanya oleh penurunan ekspor bahan api galian kepada 405.8 juta ringgit pada November 2020 daripada 1024.1 juta ringgit pada November 2019. Penurunan ekspor bahan api galian adalah disebabkan oleh penurunan ekspor minyak mentah dan penurunan gas cecair asli LNG. Penurunan eksport minyak mentah dan LNG tersebut adalah disebabkan oleh permintaan global yang perlahan dan penurunan harga. Jumlah eksport juga disumbangkan oleh eksport produk petroleum dan gas. Dari segi komoditi mengikut section, bahan api galian merupakan penyumbang utama kepada eksport negara Brunei Darussalam diikuti dengan kimia, pelbagai barang keluaran kilang, jentera dan kelengkapan pengangkutan dan barang keluaran kilang. Sementara itu, pasaran ekspor utama pada bulan November 2020 adalah Singapura 25.6%, diikuti oleh Republik Rakyat China 22.4% dan Jepun 18.4%. Bagi import, jumlah menunjukkan penurunan kepada 717.7 juta ringgit pada November 2020 daripada 973.2 juta ringgit pada November 2019 terutama disebabkan oleh penurunan import bahan api galian dan jentera dan kelengkapan pengangkutan lima komoditi import utama adalah bahan api galian diikuti oleh jentera dan kelengkapan pengangkutan barang keluaran kilang makanan dan kimia mengikut kategori penggunaan akhir import barang perantaraan menyumbang sebanyak 57.3% dari jumlah import diikuti oleh import barang modal 37.3% dan barang penggunaan 5.4%. Dari segi import mengikut rakan dagangan, sumbangan terbesar adalah dari Malaysia 29.5%, diikuti oleh Singapura 9.7% dan Arab Saudi 8.4%. Mengikut mod pengangkutan, peratus yang tertinggi adalah mod pengangkutan laut berjumlah 91.8%. Diikuti oleh pengangkutan udara 6% dan melalui darat 2.3%. Laporan penuh perangkaan perdagangan barangan antarabangsa bagi bulan November 2020 boleh dapati melalui laman sesawang JPS di www.deps.gov.pn. Majlis Perundingan Kampung Bakiau dan Pengkalan Mau Daerah Tutong dengan kerjasama Ahli Jawatan Kuasa Takmir Masjid Pengiran Muda Abdul Wakil Kiudang Tutong buat julung kalinya mengadakan Majlis Khatam Al-Quran bagi wanita dewasa kampung berkenaan. Majlis yang bertemakan Al-Quran Temanku Dunia Akhirat diadakan pagi tadi di Masjid Pengiran Muda Abdul Wakil Kiudang Daerah Tutong. Bacaan surah Al-Fatihah dikepelai oleh yang berhormat Awang Haji Ramli bin Haji Lahid, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Majlis disusuli dengan bacaan ayat-ayat lazim dari peserta khatam diikuti dengan bacaan tahtim dan doa khatam. Sementara itu, penyampaian sijil kepada lebih 30 peserta. Sijil-sijil diserahkan oleh Dayang Hajah Nursiah binti Haji Ahmad, isteri yang berhormat Awang Haji Ramli bin Haji Lahid. Perkembangan terkini situasi jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam. Empat kes aktif masih menerima rawatan di Pusat Pengasingan Kebangsaan dengan tiada kes jangkitan baharu dicatatkan hari ini. Kementerian Kesihatan dalam siaran akbarnya menyatakan jumlah kes jangkitan di negara ini kekal 184 kes, manakala kes sembuh 177 kes. Kes terakhir jangkitan tempatan COVID-19 dilaporkan pada 6 Mei lalu, manakala jumlah kes import sejak kes jangkitan terakhir tempatan dilaporkan sebanyak 43 kes. 612 orang sedang menjalani pengasingan diri mandatori, manakala 12,888 orang menamatkan pengasingan diri mandatori sejak Mac 2020. Sementara itu, 191 sampel ujian virus SARS-CoV-2 telah dilaksanakan dalam tempoh 24 jam, menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal yang dijalankan sejak Januari 2020. 95750 ujian. Maklumat lanjut dan perkembangan terkini, layari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan talian kesihatan 148. Syarahan khas bertajuk Bendera dalam Sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menekankan penghayatan dan pemahaman yang optimum terhadap bendera negara ke arah kesedaran hidup berbangsa beragama dan bernegara berdasarkan falsafah negara Melayu Islam Beraja. Putiran lanjut mengenainya menyusul selepas ini. Bersempena dengan sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam yang ke-37 tahun, College University Perguruan Ugama Seri Begawan Kupu SB mengadakan majlis syarahan khas bertajuk Bendera dalam Sirah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Majlis yang diadakan dengan kerjasama Jabatan Halal Masjid dan Ahli Jawatan Kuasa Takmir Masjid Rancangan Perumahan Negara Kampung Ratai daerah Tumurung itu diadakan di masjid berkenaan. Dr Awang Haji Adenan bin Haji Awang Besar, Rais Kupu SB dalam syarahan khasnya menekankan pengoptimaan penghayatan dan pemahaman khususnya dalam kalangan para jemaah terhadap bendera negara ke arah kesedaran hidup berbangsa, beragama dan bernegara berdasarkan falsafah negara Melayu Islam Beraja (MIB) serta mengenai sejarah tersendiri bendera dalam lipatan sejarah Islam. Acara seumpamanya akan diteruskan di Masjid Hasnal Bolkiah, Kampung Mentiri hari ini selepas menunaikan sembahyang fardu maghrib berjemaah. Orang ramai adalah dialalukan untuk hadir bagi sama-sama mendengar syarahan khas tersebut. Majlis ilmu merupakan saat dan tempat yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah telah menjanjikan banyak ganjaran dan kebaikan bagi orang yang berada di dalam majlis berkenaan. Sehubungan so, itu pagi tadi diadakan siri majlis majlis ilmu Taman Syurga Anjuran PAY Event. Majlis diadakan di Masjid As Salihin. Diwayatkan dengan menaiki unta. Lalu Rasulullah menoleh ke belakang. Ya Gulam. Majlis diserikan dengan tiga sesi forum yang masing-masing membawa tajuk Kita Jaga Allah, Allah Jaga Kita. Temasya ke Alam Barzah Kedua dan Hartaku Penyelamat. Majlis-majlis ilmu seumpamanya diadakan sebagai sokongan kepada para asatizah as dan ulama dalam perjuangan mereka menyambung dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah banyak berkorban demi umat baginda. Pihak berkuasa industri teknologi info komunikasi negara Brunei Darussalam AITI pagi tadi mengadakan taklimat bertajuk Say Hello to Microsoft Teams and Experience Beyond Reality with Immersive Technology. Taklimat yang berlangsung di The Mall Gadung itu juga diungkayahkan dengan kerjasama syarikat Tech One Solutions dan Rumain Corporation. AITI menyertai kempen Brunei Unified Anjuran Kudos Event Management Services dengan mengetengahkan ciri-ciri teknologi baharu selain dari mempamerkan portal e-services serta mempromosikan aktiviti-aktiviti pembangunan industri yang sedang dijalankan seperti coding.bn dan Victor Plus Bootcamp serta kempen kesedaran mengenai etika penggunaan sosial media. Taklimat disertai oleh lebih 30 orang belia. Selain memperkenalkan kaedah Microsoft Teams bagi membantu memastikan tugas harian berjalan seperti biasa, taklimat juga menampilkan tren baru di dalam pengalaman penggunaan teknologi AR dan VR yang menjurus kepada pelbagai aplikasi dan sektor atau industri seperti pendidikan, kesihatan dan gaming. Kolej Perdagangan Laksmana LCB hari ini mengadakan hari terbuka bagi memberi peluang kepada orang ramai khususnya pelajar lepasan O dan A yang ingin melanjutkan pengajian ke peringkat tinggi. Hari terbuka kolej yang berlangsung sehingga esok ini diadakan di Kolej Perdagangan Laksmana, Plaza Abdul Razak di Ibu Negara. Wangku Muhammad Aiman Safwan bin Pengiran Datuk Seri Pahlawan Haji Muhammad Jeffrey, pensyarah pelancongan, hospitaliti dan perdagangan menjelaskan hari terbuka LCB mendedahkan pada pengunjung kemudahan-kemudahan yang disediakan di kolej berkenaan di samping mengetahui lebih lanjut mengenai program-program yang ditawarkan. Las Manas College of Business ada menawarkan empat kursus iaitu kursus dari computing, Hospitality, business dan juga culinary. Um, dari peringkat um, certification ke masters program lah. Uh, ada juga kursi um, yang terbaru di Laksamana College, uh, which is dua International Tourism Management dan uh, Events Management. Selain daripada itu, ada juga tiga masters program yang terbaru, iaitu International Finance, Advanced Computing as well as Masters in Management. Beberapa pelajar mengongsikan pendapat mereka mengenai faedah melanjutkan pengajian di kolej tersebut. Alexmanettele have provide a, a different courses in Brunei in master and degree dalam Mengetahui lebih lanjut dengan hospitality. With the facilities provided by Laksmana, uh, especially the library, uh, memudahkan kami untuk uh, mendapat informasi dengan lebih lanjut uh, dengan kursus apa yang telah kami pelajari, memudahkan kami apabila menjawab segala assignment. Sebagai pelajar tahun akhir di sini, uh, pengalaman saya selama tiga tahun fasilitinya amat amat memuaskan dan juga uh, kepada mereka yang ingin meneruskan pembelajaran mereka ke peringkat lebih tinggi di Laksmana College of Business menawarkan uh, hingga ke peringkat master Pameran lukisan Impiana 2.0 merupakan satu kegiatan seni lukis yang mengkonsepkan Melayu Islam Beraja yang bertujuan menggalakkan para pelukis tempatan untuk lebih kreatif dan terus menghasilkan karya mereka. Pameran yang telah bermula sejak awal bulan ini di Kompleks Membeli Belah Mabuhai memaparkan lebih 230 buah karya seni lukisan yang menarik setanding dengan pelukis-pelukis profesional dijalankan dengan gabungan sembilan orang pelukis tempatan yang berpengalaman serta dua orang pelukis muda wanita. Pameran dibukakan bagi kunjungan orang ramai setiap hari bermula dari pukul 5 petang hingga 8 malam. Melalui pameran ini juga, orang ramai akan dapat menghargai hasil karya para pelukis tempatan melalui lakaran lukisan yang dihasilkan. Para pelukis yang menyertai pameran tersebut juga mempunyai pengalaman yang luas dalam mengadakan pameran solo masing-masing dan pameran-pameran yang pernah dianjurkan di negara ini sebelum ini. Pameran yang diadakan ini adalah untuk mengetengahkan budaya di negara ini melalui lukisan sekaligus menyediakan platform untuk mengumpul para pelukis bagi sama-sama mempromosikan lukisan-lukisan mereka. saya lebih kepada uh, lukisan-lukisan uh, yang uh, nostalgia iaitu pemandangan-pemandangan uh, kampung air lama memperkenalkan teknik saya dalam uh, teknik uh, penggunaan uh, water color, ataupun zat air harapan saya uh, kepada pelukis-pelukis muda Air akan terus berkarya aa, dengan aa, teknik yang mereka ada ya tidak kira lah apa bahan yang diorang gunakan jadi dengan itu aa, dapat mengembangkan seni aa, di negara Brunei khususnya seni lukis dapat dilihat di di, di, di dinding ini beberapa aa, lukisan yang yang apa ni? yang memfokuskan ataupun menunjukkan kepada beberapa subjek seperti alam semula jadi aa, era, landscape tempatan kita ni biasalah kampung air dan kalau dapat dilihat ada yang beberapa aa, karya lukisan berbentuk abstrak dan selebihnya tu bercampur aduk dengan berlainan style ataupun gaya di samping itu juga penggunaan media, media lukisan yang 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 berlainanlah adalah untuk cuba mendedahkan lukisan lukisan kita di sendiri, lukisan tempatan di sendiri, untuk masyarakat dapat menghargainya. Di samping kita dicuba cuba mempertapatkan seni itu dalam bentuk pameran ini lah. Kursus kejurulatihan lesen C dan AFC yang diadakan sejak 1 Februari lalu berakhir pagi tadi dengan penyampaian sijil kepada 12 jurulatih bola sepak tempatan. Majlis berlangsung di Dewan Serbaguna NFABD House, Brakas. Kursus yang dikenalikan oleh Unit Pendidikan Jurulatih Jabatan Technical Persatuan Bola Sepak Kebangsaan Brunei Darussalam NFABD memberi peluang kepada para jurulatih bola sepak tempatan mendapatkan kelayakan dengan hasrat memberikan latihan agar lebih teratur dan bersistem serta membantu kelab-kelab tempatan untuk meningkatkan lagi mutu bola sepak di negara ini. Hadir, Pengiran Haji Matusin bin Pengiran Haji Matasan, Presiden NFABD.